Sebentar lagi kapal sandar di Belawan. Mohon perhatian, adik-adik siap buka belakang. Adik-adik siap buka belakang. Persiapan kapal sandar ini, persiapan kapal sandar ini. Kiri sudut, kiri kiri. Kiri sudut. Satu sudut panjang. Satu panjang. Kalau udah saya ke kampus ya. Iya, oke, okay. Supaya tidak berubah. Ah, ya, oke. Okay. Nanti lihat situasi saya pakai PT. Tapi yang apa-apa. Ya. Nanti saya gua apa nih? Ah, iya. Jauh 5 menit, Pak. Iya. Baca hijau terus. Hijau 5.3. Haluan. Haluan 270. 1.2. 170 ya. 170 terus. Terus. Hijau 5.2. Iya. Tidak ini, Pak. 5.1 hijau. Kanan maju pelan sekali. 1.9. Ya. Kemudian tengah kena. 1.8. Dua kiri mundur pelan sekali. Kiri mundur pelan sekali. Kiri mundur pelan sekali. Top mesin. Top mesin. Ya. 1.7. Ya. Kita kencang aja deh. Ya, sudah nanti ya. 1.6. Ya. Dua mesin mundur pelan sekali. Dua mesin mundur pelan sekali. 1.6. Ya. Dua mesin mundur pelan sekali. 1.5. Ya. Ya. 1.4. Ya. Dua mesin mundur pelan. Dua mesin mundur pelan. 1.43. Dua mesin mundur pelan. Ya. 1.2. Mundur setengah dua mesin. 1.3. Dua mesin mundur setengah. Ya. 0.9. Ya. 0.8. Ya. 2.2. 0.7. Mundur pelan. 0.5. Ya. Mundur pelan sekali. Mundur pelan sekali. 0.4. Dua mesin mundur pelan sekali. 0.3. Top mesin. Top mesin. 0.2. Dua mesin stop. Ya. Oke. Kiri maju pelan sekali. 0.3. Kiri sikat. 0.3. Top mesin. Top mesin. Tengah-tengah sudut.
maju pelan sekali. Stop mesin. Kanan mundur pelan sekali. Kanan mundur pelan sekali. Ya.